guys. Ini kita ada di restoran di Bagan Awang, jeti nelayan Sungai Buloh Jeram. So kalau anda singgah makan di sini, lebih kurang dalam pukul 12.30, pukul 1.30 hari, ada nelayan yang balik daripada laut. Anda boleh beli ya hasil-hasil laut. Hari ini ada ketam, nelayan baru balik. So harga dia lebih murah lah banding pasar. Okay, ketam dia pun fresh-fresh lah. Ini ketam dia ni. Ketam fresh. Ketam renjong, ketam bunga. Yang ni berapa sekilo ni? Yang ni 25 sekilo. Yang sana? 40. Sana 40. Ni customer dah tunggu nak beli. Customer singgah makan beli ketam. Ini kalau beli dekat sini nak suruh masak sini boleh ni. Ni restoran di Bagan Awang. Okey, tengah kira ni. Dah untung. ni di Selangor. Kan di Kedah Kalau dengar cakap Kedah cakap utara semua. Ni orang utara ni, Toke pun orang utara. Teping. Tapi cakap Selangor tak hati. Biar kita ada sikit lagi. Nak biar. Kalau ujung sana tu ada boat untuk pergi tengok sky mirror. Pelancong-pelancong daripada luar negara selalu hafir tu. Ini jeti nelayan Bagan Sungai Buloh Jeram. Ujung sana tu dia ada jambatan. So kita boleh masuk ikut jalan tepi ni lah. Pukul 12.30, pukul 1 dia orang balik ni. Ni ketam ya. Dia customer beli senyum lah. Dapat udang ikan ketam fresh. Ketam hidup. Ni ada sikit. Ketam hidup lah. Banyak beli ni? 3 kilo je. 3 kilo je. Dia. Pak orang makan 3 kilo. Mantap. Ni masak kat kedai ni kat mana? Masak di rumah. Masak di rumah. Alamak, tukang masak dah. Sebut aja boleh masak. Aduh.